Assalamualaikum. So, hari ini kita akan cover form lah. Dia dengar? Dengar. Okay, untuk form ni. Right. Kita buka Laravel kita. Untuk create form, saya buat satu form lah. So buat dekat resource and the view. Di sini saya buat satu form guna nama blade eh. Dekat untuk insert user, insert user.blade.php. Ini form, jadi kita buat form tu. Form insert eh, form insert. Right, then kita kena create a route dia. Kita panggil form insert ni. Wah, so. Okay, ini saya buat guna controller untuk panggilkan file. So, yang ni insert user, save, and then dekat controller kita. Okay, tambah satu function, nama insert, public function, insert user. Okay, insert user. So, ini kita buat return view nama. Nama file tadi tu form insert dah dia tak perlu kita tahu, tak perlu masukkan. Kemudian save. Baik, so kita punya site masih cloud dan Laravel 8. Drop tadi nama insert kan. Route, nama insert, route. Route insert eh. Unable to connect. I feed the user my slash cloud. Slash user. Okay, so sekarang ni form ni belum ada apa-apa. So kita design form kita dekat file tadi yang dah create tadi, tapi belum ada apa-apa content lagi. Okay, buat insert. So untuk buat form, insert dulu. Insert new user slash hash one. Okay, same.
Okay, so kita akan buat form kat sini. Kita guna HTML biasa saja. Dia ada, untuk form ni sebenarnya ada language break lah. So, kalau you refer dekat clip tu, dia akan ada link lah ke sini. So form ni dalam Laravel ataupun dalam Blade ni, dia boleh guna syntax dia. So syntax dia macam ni. Ni untuk open form, yang ni untuk close form. Contohnya kalau kita nak buat input lah. So ni untuk text input. Okay. Tapi kita guna je yang standard HTML. Buka form. Method. Kita buat post lah. Dia tutup form. Okay, kalau nak guna bahasa dia, contoh ni bahasa dia, kita akan buka bracket ni dua kali, tutup pun dua kali. And then sini boleh buat form. Katakan kita nak buat ni untuk text. Nama form tu katakan nama input tu kita buat ini, katakan username. Ini dia punya macam ni je. Save. Lambat. Form text username. Kena include form sekejap ya. Class form not found. Di Laravel 8 ni, kalau yang Laravel 5 tu mungkin tak perlu dipindah ni. Ni kena set up ya. Laravel 8. Run composer ni kalau you buat dekat cloud tak boleh run ni, kalau buat kat localhost boleh, cuma saya rasa ni dia suruh tambah je ni dekat coding ni, dia panjang lah kena tambah ni. Kena download ni untuk HTML ni, takpelah, cuba kita tak payah guna yang tu. Laravel 8. Kena download juga ni.
Apa kita guna form biasa dulu, tengok jalan tak. Okay, so input type sama dengan text, name sama dengan username. Sebelum ni kita ada nama, email, ID negeri ya. Nama, email, ID negeri. Ini nama. Next line. Ini email. Ini ID negeri. Nama. Email. Ni tengok form dulu lah. Ini saya buat tag saja dimasukkan ID negeri tu, bukan daripada biasanya kita buat list board lah. ID negeri ni sebab ni ID ya. Tapi tak apa, kita nak tengok form dulu. Okay, so ni dah ada form. Satu lagi kena ada submit button. Input type sama dengan submit. Okay, sama dengan button. Oh, value satu ya. Value sama dengan save ataupun insert. Okay, dah siap satu form. Cuma bila insert ni, dia nak insert ke file mana action dia. So yang ni dengan ada action, kalau tak dia akan jadi file dengan action. Dekat action kita buat post insert. Okay. Okay, nama Abu. Insert. Okay, so dia akan menghantar ke post insert kat sini. Tapi kita belum buat route lah untuk post insert ni. Jadi kena buat satu lagi route untuk receive. Route. Kau tengok kat sini ya, yang ni saya buat tadi form ni menggunakan method post and then action dia post insert ya. Method post ni, bila method post dekat route ni kita kena buat post kat sini ya. Dia bukan lagi get sebab ini kita guna method post. And then ini post insert. Ni sama dengan nama action tadi tu. And then katakan kita nak guna file yang sama. Okay, yang ni insert post insert user. Okay, and then kita refresh file ni. Refresh. Dia akan keluar, dia ni okey dah ni. Tak keluar tadi error not found. Sekarang ni keluar page expired. Oh ni sebab dalam Laravel ni dia ada security lah. Dia panggil CSRF tu. Cross-site scripting request forgery. So untuk mengelakkan form tu, kita buat dekat server lain dan kita buat security lah. Contohnya kita buat brute force kan untuk cuba try masuk login ke. Tapi kita buat kat server kita sendiri. Jadi dia nak control yang tu, maksudnya form tu mesti berada dalam server yang sama. So dia ada satu lagi security. So dekat form ni kita kena tambah satu lagi. Dia panggil CSRF token lah. Cuma dia ada banyak cara untuk generate CSRF token ni. Yang ni guna form ni, tadi ada isu lah, library tu tak support, dia kena install dulu lah library tu.
Tapi kita tak payah guna yang tu pun tak apa. Kita guna default dia. Siap-siap token. Laravel. Okay. Nah, dia kena buat macam ni. Ini mesti ada. Setiap form mesti ada CSRF token ni. Type dia hidden, name dia underscore token, value dia macam ni. So copy lah. Save lah. Save. And then yang ni kita kena back balik. Then yang ni kita kena refresh balik sebab kita baru tambah coding tadi. So ni abu. Di satu insert. Okay, so sekarang ni dia dah lepas lah. Cuma dia kata belum ada function ni dekat controller lah. Dekat controller. Ini untuk insert user. Kita buat satu lagi function. Public function. Yang ni saya buat tadi post insert user. Okay. Sebabkan ini kita ada menerima parameter iaitu daripada form. So kita buat sini request. Ketukkan sini kita namakan sebagai $R. Okay, so saya nak printkan contoh yang kita dah post tadi tu. Equalkan $R nama. Nama. $R tu request. Maksudnya daripada form. Daripada form ni tapi nama form tu nama yang kita nak ialah nama. Kalau form to email, input to email, kita kena buat $R email lah. So ini nama, saya nak tengok masuk tak. Okay, kita refresh yang ni. Target class does not exist. Ni pun kena tambah library ni. Request, request. Dekat controller, kena tambah request lah sini. Apa ya? Library dia. Sekejap lah, tak ingat. Laravel controller request. Kena tambah ni HTTP request dekat controller. Alright, save. Okay, sudah so dah dia dah hantar dah daripada form, kita dah boleh baca dah daripada form tadi dekat controller dah dapat dah abu. So next step kita nak simpan daripada form tu ke dalam database. So yang ni kita buka balik. Yang ni dah ada. Saya buat mana yang new user ni ya. Okay, so kita ambil yang ni. Sample yang last week punya. Menggunakan eloquent. So paste je kat sini. And then ni nama. Kita bukan lagi ambil fit kat sini. Kita ambil daripada form lah. $R. Nama ini $R email. So ini di refer kepada nama form tu, input dekat form ni. So, ini ID negeri, name ni dekat input ni. ID negeri $R ID negeri. Okay, selepas tu mungkin kita terus viewkan balik lah. Masuk ke tidak masuk ya. Okay, ni refresh aja. Tadi bila kita refresh sebenarnya dia punya form tu masih ada lah. So, kita beli refresh ni apa yang kita dah tudir kat form tadi dia masih ada. So terus dia akan
simpan database and then dia akan keluarkan. Sudah masuklah database. Okay, back balik. Ya, ini saya buat nama lain pula. Alias ni ID 2 insert. Okay, sudah masuk dalam database. Alright. So basically itulah untuk form ni. So yang lain-lain dia sama je. Kalau insert ni untuk insert, so kena ada form, and then kat form tu kena ada post, and then kena buat baru untuk post, and then buatlah apa-apa ni. Ini kalau nak buat dekat apa tu resource pun boleh lah, dekat view eh. Ini sepatutnya buat dekat view lah. Ini untuk demo je. Okay. So katakan kita nak buat next step adalah kita nak buat untuk update eh. Update. So saya buat je dekat form list user ni. List user bukan. Kita buat ini setiap kali ni kena post. So kita buat baru lah. Buat baru. Ni untuk update eh. So public function list all user. Right, so list of user ni kita buat satu route baru. Route yang ni get lah, sebab kita nak type direct dekat URL tu, bukan nak buat post daripada form. Ni saya buat sini user ataupun ada tak u. Okay, saya buat u je. U tu dia akan listkan semua user. List all user. Dapat controller. List all user. Okay. You saja. Alright, mana tak cukup tutup eh. Kelebih. Alright. Okay, ini dah listkan semua user. Cuma saya nak tambah hujung ni untuk dia edit eh. Edit ataupun delete. Jadi tambah kat hujung tu satu form lah. So sebab tu better kita buat ini dekat apa ni, dekat apa tu, dekat view eh. Tapi kalau tak nak buat dekat view pun, dekat sini pun boleh, tapi sini kena buat coding panjang sikit lah. Ok, katakan sini saya buat A ataupun saya buat ke bawah lah. Go, and then kini sini kita buat a href. Ini untuk update eh. So untuk update update. So kita buat update kat sini, update. Ini kalau dalam Laravel ini dia akan guna route eh, tapi ini kita bukan nak guna route. Cuma kita akan guna ini dah post. Kita kena panggil form lah. Sebab kita nak update kena dalam form lah. So ini sebab form saja. Buat kat view dulu lah. Kita panggil kepada view eh. Return view user, and then compact sebab kita nak passing
value dollar user tu. Right, save. Okay, user not found, so kita create satu file user dekat resource ni. Wp. Okay, basically kat sini kita boleh buat PHP punya coding eh. Kalau tak nak buat PHP punya coding, maksudnya boleh buat macam ni. Then paste saja yang coding PHP tadi tu. Okay, boleh buat macam ni. Ataupun kalau tak nak guna PHP punya coding, kita just boleh buat saja menggunakan blade for each dollar user as dollar u, and then ini and for each. So kat dalam ni just boleh terus guna HTML lah. So tentunya untuk printkan dollar u, kita akan buat dollar u nama dan dash ataupun tanda ni. Ni sama, yang atas tu sama, yang result yang ni sama yang ni. Cuma yang ni guna blade punya syntax, yang ni guna PHP punya syntax lah. Saya boleh blade terus lah. So untuk printkan kat blade ni kena guna simbol tu lah. Curly bracket kena dua kali. Then the BR supaya pergi next line. Okay, so dia akan dapat yang sama lah. Cuma kita nak buat button untuk dia edit, katakan untuk edit yang ni ya. So kita kena buat button. So kena ada form yang akan membolehkan kita edit content ni. So saya akan buat button kat sini. Ini sebab BR bawah. Walaupun BR bawah dia satu line ni. Cuma bila jumpa BR baru dia pergi next line ya. So kat sini saya buat HTML punya coding. Okay, href sama dengan, biar dulu. Slash A. Ini untuk buat link ya, untuk buat button. Kat edit ya. So kat sini kita katakan nama route yang akan handle untuk form ni. Kita buat form edit. Okay. Save. So ini ada form edit. Tapi kalau kita klik ni dia tak jumpa apa-apalah. Okay, not faham sebab kita belum buat route form edit ni. Okay, tapi sebelum tu kita kena submit. Kita nak edit ID. Contohnya nak edit Suhaila ni. Ataupun nak edit Kamal. So kita kena passing edit ni. Form edit ni kita kena passing dengan satu value lah. Contohnya kalau Suhaila tadi tu kena slash Suhaila. Kalau nak edit Kamal kena slash Kamal. Okay, kena buat macam tu baru boleh edit lah. Okay, kalau tak, tak tahu dia nak edit yang mana lah. Sebab dekat form ni dia tak submit data apa yang kita nak edit eh. Sebab ada kat sini dia tidak ada apa-apa info tentang rule ni. Jadi macam mana nak letak tu. Kita boleh letak kat sini slash. And then kita buka ini, tutup ni sebab kita nak passing dollar u, katakan ID ya, kita ada ID dah. So kita buka form ni, refresh. Okay, kau tengok kat bawah tu, dekat bawah tu form buat for edit slash 1. Kalau yang ni for edit slash 3, yang bawah kat sini ya. Tak nampak tadi tu. Okay. So kalau saya klik yang ni dia akan jadi
form edit slash one. Yang ni form edit slash 10. Okay, so kita nak buat route yang akan handle bukan sahaja ini tapi juga dia akan ambil input ni. So route tu form edit ya, route. Okay, kena ada route. Ini get lah sebab kita guna bukan post lah. Post tu untuk form method tu saja. Method sama dengan post barulah kita guna get. Guna post. Ini get iaitu form edit slash. So ini adalah input lah. So input kita buat macam tu. Tekan ID ya. Jadi kena ada curly bracket tu. Untuk melambangkan ini adalah input. Okay. So saya akan panggil form juga. Edit user. Save. Sekarang ni form ni belum ada. Bila saya refresh yang ni, okay, controller pula belum ada. So kita buat dekat controller pula. Tambah dekat controller. Public function nama tadi edit user. And then value yang kita nak ambil tadi adalah ID tu. Kita boleh buat kat sini dollar. Ini boleh je, kita nak buat ads pun boleh, nak guna ID pun boleh. Okay, dia akan automatik ambil daripada route ni. Yang ni So dia tak refer yang ni. Dia tak refer ID ni. Basically dia boleh je kalau kita buat macam ni. F. Okay, so dekat situ, dekat kita punya controller, kita hanya panggil former ID. Ini nak buat B pun boleh, tapi automatic B tu akan refer yang next tu lah, iaitu F . Okay, yang ni tak apa, saya maintain yang sama. Alright, ini ID, so kita ikutkan balik tengok dia terima tak ID yang kita nak edit tu. Okay, so dia sudah terima lah daripada form tadi, bukan form lah, daripada link ni kat controller dah terima lah. Ni 7, ID 7 ni, ID 18, so dah terima dekat controller. So next step adalah buat form lah. Okay, kita buat form. Okay, sebelum buat form kita kena query dulu data dia. Slash app slash model, sebab kita nak edit bagi yang ID ni, user where ID sama dengan ID ya. And then kita buat return view form untuk edit user. Edit user compact ni kita nak passing ke dalam form edit user ni, kita nak passing data user ni, user yang ID yang kita nak edit tu. User. Okay. Yang ni sebab dia satu data je, saya rasa kita kena buat first lah. First ataupun biarlah. Save. Dia akan tanya edit user punya form lah. Okay, bila kita dah klik yang ni, dolar ni. Oh, ada error kat sini. Ini dah tutup lah. Okay. Alright, dia kata view edit user not found. So, kita kena klik dekat resource untuk edit user punya form edit user.blade.
PHP. Mana? Okay, yang ni. Okay, so kita buat kat sini. Okay, kita view dulu, tengok ada kita nak viewkan user tidak. So user tu $user nama. Ini yang kita nak edit . Tengok sampai tak dekat form tu. Okay, dia kata nama does not exist. Sebab apa? Sebab kalau ikut kita tengok coding . WID ni dia ada seorang je. Seorang saja user ni. Data dia ada satu je. Kalau data banyak macam list all user tadi tu, kita guna for each kan. Ha, ni untuk data banyak. Tapi kalau data satu saja, kita kena buat ini. Kena ada index je, kosong. Save. Ni cannot use object of type nanti bisa lebih dia as array. Okay. Pengguna for each pun boleh juga. Kita try guna for each dulu lah. So instead of macam ni, kita guna for each. And for each. Okay, so ini guna you je. Siap. Ni dia tak ada error. Dia tak keluar value nama. User where ID sama dengan $ID. Begitu pering kat sini. Si komen lah. Tengok tu tak ni query ni. Tak keluar juga. Sebab apa? Go.id. Sepuluh betul. Query tu tak betul lah. Kena buat get lah hujung ni. Okay, where last kali kena ada get. Right. Save. Ni kita buka balik lah. Alright. So keluar nama dollar form ya. So dekat sini, ini saya rasa tak perlu guna form pun boleh. So, kita try lah. Jadi kena guna index user kosong lah. Okay, so dapat $. Ataupun kalau kita tak nak guna index kosong, kita nak guna ini, kita boleh guna je yang ni. Tapi dekat query kita tu, save. Dekat controller kita ni, sehingga kita tahu ini hanya ada satu saja data. So instead of kita buat get, yang ni kita buat first. Jadi yang ni dia tak jadi array lah. So dekat
ni terus boleh panggil user nama. Okay. Alright. So ini kita kena buat form lah. Contohnya form macam tadi lah. So form method sama dengan post action, katakan action ni kita buat edit user, post edit user. Ini sama macam kita buat insert tadi. Cuma beza dia form kita je lah yang bezanya. Contohnya form kita ni input type sama dengan text. Yang ni nama and name sama dengan nama. Okay, ni value. Cuma beza dia hanya ada value. Mungkin kita boleh copy saja yang tadi yang insert ni. Copy eh, copy. So yang ni post insert, ini post edit lah. So, post edit. So ini kalau kita buat macam ni, dia tak akan keluar nama lah. Okay, dia tak akan keluar nama ni. So kita nak edit, so kena ada nama. So kita kena buat value, dah ada value pun kita dah passing daripada controller tadi. Okay, nak buat value dalam blade, buat macam ni, macam ni. And then dollar user nama. Alright, ni value, ni pun value. Ni tukar kepada update. Token mesti ada. Ini copy je. Ini ID negeri, ini email. Fresh. So automatic dah ada data lah, sebab kita nak nak edit ni kena ada data dulu lah. Itulah. And then kita update. So update ni dia akan post edit, so samalah kena buat dekat route, dekat route macam tadi tu kita dah ada ni route. Saya copy yang ni, ni post edit lah dekat form kita tu, post edit. Katakan yang ni adalah post edit user. Save. Refresh je sign yang ni. Method not allow ni dah ada. Post edit ni dah ada. Okay. Post edit user. Dah ada ke post edit macam tak? Okay. Belum ada. Ni post insert, ni post edit. Save. So form ni post edit. Okay. Post method is not support for this. Support method get and hit. Oh, sebab dia ada guna form ni. Silap sini. Kena buat action ni, kena buat slash ya. Okay, slash supaya dia bukan, kalau tengok kat sini dia jadi ada, jadi macam ni ya. Daripada Laravel form edit post edit, so sekarang ni CD form edit ni benda lain lah, route yang kita dah declare tadi. So kita nak buat post edit ni bukan daripada form edit lah, kalau tak dia akan conflict dengan form edit ni. Form edit sini jadi post edit, jadi dia conflict yang ni lah, ni get. So untuk buat post ni kena buat slash ya, slash kepada, masukkan slash kat sini, save. Jadi kita lepak balik ya. Okay, update. Okay, oh, dia kena form ni kita dah ubah, so kena refresh balik form ni. Okay. Bin Abdullah. Okay. Update. So dia kata not found lah. Found. Sekejap. Update. Ni pun tak betul juga ni.
Action post edit. Oh, tengok sini bila kita buat macam ni dia jadi lain lah. Ini post insert ni okey. Jadi daripada main. Ni jadi dia tak ada yang club-club tu tak ada. Ni sebab default untuk Laravel ni biasa dia satu sistem tu satu dia lah. Dia tak ada kacau dengan sistem-sistem lain. Yang kita ni kita ada slash cloud lagi and then ada nama kita lagi and then ada barulah nama folder kita. Nah, kalau macam ni okey kot. Back semula dah habis ni okey. Kita update je. So dia tak pergi kepada tu lah. Kita nak buat tu. Kalau kita buat macam ni. Dia akan pergi pada form edit. Okay, back balik. So mungkin boleh buat macam ni kot. Fresh balik. Update. Okay, baru dah masuk lah. Laravel post edit. Tapi dia kata controller belum ada lah. Cara dia kena buat macam ni lah. And then dekat controller kena ada yang post edit. So ini edit user, kita buat satu lagi. Dekat controller public function post edit. Ini kita macam tadi juga, macam insert tadi, request lah, kita guna request. Request $r. Nak guna dollar apa-apa tu tak kisah, tu variable je. So ni nak edit. So untuk edit, kita cari coding untuk edit. Ni dah delete. Dia tak edit. Last week punya tak ada contoh edit. Okay, so untuk edit ni kita kena query dulu new data sama dengan slash app slash model slash user. Oh, sebelum tu kita nak search ni based on ID ya. So kita kena passing juga ke form ni ID dia. So biasanya dekat sini kita kena tambah satu lagi input sebagai hidden, input type hidden, name sama dengan ID, value sama dengan ini adalah ID ya, dollar ID ataupun dollar user ID. Save. Okay, so di sini user. Where's okay. Ini tak yang first buat get lah. Buat get. So kita nak terus update terus je lah. New data. Kita pun ini kita buat D lah. D. So nama kita akan ambil daripada yang daripada form. Nama, so ini samalah macam insert tadi. Saya tak pasti save ke update lah. Tapi kita follow je. Try dulu lah. So ini D. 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 And then kita terus viewkan result dia. Tengok update tu berjaya ke tidak. Right, refresh. Post edit. Post edit user. Post edit user. Post edit user.
Who's edit user? Undefavorable ID ni dekat mana? Who's edit? Dah betul, cuma variable ID tak jumpa. Ini ya. So ini bukan ID, ni daripada form tadi ya. So R ID. ID ni daripada form yang kita nak edit tu. Daripada form yang ini. Okey. Press saja. Bekasi kot mungkin Laravel it look one update. So itu untuk insert. Okay, update ni naik go. Memang kena macam ni lah, update. Tak macam tu pun rasa boleh kot. Yang saya tak pasti lah ni version 8 ni. Tapi saya rasa tukar je update. Kalau tak guna yang macam ni lah. Kita tak nak guna macam macam ni, nak buat macam ni pun boleh. Tapi sepatut buat macam ni lah, where ID sama dengan $ID dulu, $RID and then update terus value kat situ. Tapi saya nak try cara lama ni, tak jadi lah. Buka je ni kepada update. Fresh. Does not exist. Yes, save. Ada. Yang last week tak ada simpan lah. Kodi dia tak ingat lah. Apalah, kita guna cara dia lah. So update. So dekat sini terus lah. Kita update terus kat sini. Update. Then ini kita buat dalam array lah. Ini kena buat macam ni. Ini kena buat macam ni. Ini kena buat macam ni. And then ini tutup bracket. Alright, save. Ada error sikit. Ini colon lah. Ini comma eh. Comma. Ini comma. Ni comma lah sekali, tak perlu comma. Apa lagi error dia? Unexpected. Ini dekat Indi negeri. Oh ni jauh eh. Tempat jauh tu. Oh ni jauh eh. Dekat kan. Save. Undefined D. Okay. Kita guna R tadi ya. Ni kita guna $R. Okay betul. D ni pun betul. Undefined D mana? Undefined D. D. Okay. Cuba buka ni. Silap sikit.
Saya confuse dengan versi lama. So ni terus saya guna nama. Tapi kena ada tanda ni. Ni email. Ni nama fee database. Ni nama fee database. Save. Okay. Right. Back balik. Kita tukar yang lain pula. Tukar Suhailan eh. Okay. Tukar ini Amir. Nama Amir. ID. Oh ini tak ada button tu lah. Tak ada button. Submit pula. Kenapa tak ada button submit eh? Edit users. Tak ada batas submit bab. Mana tu tak ada batas submit. Hilang submit. Atas. Sip. Okay. Soalan maintain je. Base FVE. Email kita buat. Email yang betul. Update. Page expired. Expired ni token eh. So, token. Okay. Saya balik. Back balik. Refresh balik. Dia kena refresh balik lah untuk dapat token tu. Tapi ni betul lagi. Okay, edit. Base FVE 3 update. Okay, tapi dia tak update. Oh. Okay, mungkin ID dia tak betul eh. Okay, Kamal. Kita cuba show dulu. Ini ID ketiga. Tak update eh. Kenapa tak update? Dekat controller kot. Where ID sama dengan RID. Okay. Nama email yang digunakan yang ni lah. Okay, ilikuan tu dah tak jalan. ID sama dengan ID. Okay.
komen dulu ya ni. Pun tak jalan ni. Update. So, mungkin RID ni tak betul. So, dia tak jumpa value tu. So, kita cuba equal tu. Dia terdai ni supaya dia tak execute yang bawah tu. Macam tak masuk lah. ID tu macam tak masuk. ID tak masuk. Tu dia tak jumpa lah file tu. Kenapa ID tak masuk? Name ID ni dah betul. User ID pun dah ada. Submit. Jadi tutupkan. Macam ada error sebab dia tak keluar ni, keluar form ya. Dia tak keluar update ni, so macam ada error ni. Oh, yang ni tak tutup lah, input ni tak tutup. So, error dekat form lah. Ini tak tutup. Jadi dia tak ada submit tu, jadi ID tu dia tak submit lah. So, saya rasa yang tadi dah betul lah. Oh, ini. Ini dah betul. Alright, save. Okay, so kita edit yang bawah sekali. Alias bin Ahmad. Okay, ID negeri 1. So ni dah nampak ada ni 19 update. Sudah masuk dah. So tadi isu dia dekat form eh. So bagus juga ada error supaya you all nanti tak buat lah. Kalau nampak error macam tu, make sure input ni mesti tutup lah. Okay, input tu mesti tutup. Kalau tak tutup, ni ada yang ni tak submit lah form tu. Alright. So kalau tak nak view yang ni, kita boleh kembali kepada yang tadi U kan, slash U. Bila dah edit, pergi ke sini ya. So dekat form tu kita edit sikit dekat controller kita. State on ni kita terus return ataupun return ke redirect. Saya tak ingat kat ni. Redirect slash U. Okay, bila dah update and then dia terus buka yang slash U tu. Tu buka yang ni eh. So kita try yang pas ni. So ambil sampai ni. Update. Slash you. Oh ni cloud pula tak ada. Okay, tu betul dah. Cuma kita punya hosting ni. Di line sikit setting ni. Jadi tak boleh guna slash you ni. Cara nak guna cara lain lah, kita panggil balik function dekat controller tu. Okay, ni betul dah ni, cuma kita punya hosting ni dia lain sikit. So instead of return tu kita boleh buat panggil balik lah yang ni. This all user tu kita boleh panggil je yang ni sahaja. So buat dollar this all user. Kita panggil terus function yang akan listkan semua user ni. Update.
Udah jadi ya. Udah jadi. Kita ingat mungkin return kok return. Alright. Refresh. Okay. So edit balik. Edit. Update. Okay, so ni dah panggil balik function, tak perlu create banyak kali. Right, ada soalan? Okay, so return this list of user, yang ni yang daripada slash u tadilah. Tapi kita dah berada dalam controller ni, tak perlu buat slash u. Ini betul je ni, kalau you guna buat dekat localhost, mungkin okay kot. Tapi kalau ada issue, just buat macam ni lah. This and then terus panggil function yang akan list of user tu. So, untuk delete pun sama. So, tambah macam edit lah. Delete sama je macam edit tu. Cuma dia punya arahan dekat controller lah. Kena buat lain sikit. So, dia banyak step sikit lah. So, kena faham step tu. Kalau faham ni, rasa okey lah. Dah boleh buat sistem lah. Sebab dia dah boleh buat crew lah. Create dah boleh buat. Read boleh buat. Update boleh buat. And then delete. Delete saya tak tunjuk lah. Dia sama je macam edit ni. Panjang step dia. Tapi sama je step yang macam edit ni. So ada nak tanya? Buku satu.